Yakob jangan Johan. Ku nanak nak sebedi te. Kunya marih. Minta adik Yesus cak. Bumo kami suka. Nak bikau tolong kami. Bekak lagu. Kami nak minta le. Kak kita. Yesus tanya kunya cak. Kanyau nak biku. Buat lagu nama. Bidak kanyau. Dua orang itu. Melau jangan Yesus cak. Kalau kau nak marih. Bekak raja nak besi te. Minta bi kami. Nak duduk bersama. Sok kanan sa. Sok kiri sa le. Tapi Yesus tika. Kak kunya cak. Nu kanyau minta kak kita. Kanyau tak tahu arah le. Lagu susah. Nak suruh pacok. Nuku nak uk. Kanyau nak uk juga. Boleh ke? Serupa aku nak selap. Dia lagu susah. Kanyau nak selap kak kita juga. Boleh ke? Kunya kedua. Tikah kak Yesus cak. Boleh juga le. Kak kita. Yesus melau jangan kunya cak. Cok nuku nak uk. Kanyau nak uk juga. Lagu nuku nak selap. Dia lagu susah te. Kanyau nak selap juga. Tapi nu nak duduk sok kanan nak ku. Sok kiri nak ku te. Ku nak bi te boleh le. Tempat duduk itu, Tuhan boleh siap taruh dah. Bida aku semia, nunya pilih dah le. Ku murid asik, 10 urak te. Tanah dengar lagu kat kita dah. Punya risau hati, kat Jakob jangan Johan. Kat kita, Yesus baluk ku murid marih. Melau jangan kunya cak. Kanyau tahu cak, ku semia nu lihat serupa, jadi kepala. Nak lumuh baksa asik te. Kunya perkat lumuh kunya. Bekat jadi raja te. Kok semia sebesar pot. Kunya ada megah. Nak hukup lumuh kunya juga le. Tapi sok lumuh kanyau. Jangan bi jadi kat kita le. Semia diha. Nu nak jadi besar. Dek lumuh kanyau. Nya kena jadi. Semia menuluk nak kanyau. Semia diha. Nu nak jadi kepala. Dek lumuh kanyau. Nya kena jadi pasuh. Nak kawat semua. Kerana cak. Ku nu nanak nak umat semia te. Ku mareh dah. Bukan nabi kok semia. Bekerja menuluk ku. Tapi ku mereh dah. Nama kerja menuluk ku nyata le. Nasrah nyawa anakku. Jadi rega tebui ku semia. Banyak beri lepai. Nyaca. Kak kita ku nyamaih roi. Kak nanggi Jericho. Waktu Yesus tengah tebik. Dek nanggi. Jangan ku murid naknya. Jangan lumuh semia banyak sama. Ada semia ngemeng duit. Seurak. Duduk di bidik jalat. Nya seurak nung mata buta. Bernama cak. Batik meat. Nanak nak ti meat. Tanahnya dengar cak. Yesus semia tupuk Nasaret. Mareh dah. Nya bersurat cak. Yesus. Nanak nak Raja David de. Jihad kat ku le. Ada semia banyak. Kunya ucap katnya. Suruh binya sengak. Tapi dahnya bersurat cak. Nanak nak Raja David de. Terjihad kat ku juga le. Kat kita. Yesusnya badu. Melau cak. Binya mareh kat ini. Kak kita kunya balok, kurak mata buta itu, kunya melau cak. Bi senang hati le, bi keh le, nya balok kau dah. Kak kita semia itu, nya tingan kait, nungnya bersapui, nya melupai bi keh, mai roi kak Yesu. Yesu tanyanya cak. Kau nak bi, ku buat lagu nama, bida kau. Kak kita, kurak mata buta itu, tikah kaknya cak. Kuma minta tolong biku. Boleh lihat bergari le. Yesus melau, jangannya pulak cak. Pile, nu kau percaya. Boleh buat bikau, senang bayi dah. Dadat semia itu, nya lihat bergari dah. Nya turut kat Yesus pi sama.